Assalamualaikum dan selamat sejahtera saya ucapkan kepada hadirin dan hadirat sekalian. Pada petang yang berbahagia ini, dapat kita berkumpul secara maya bagi memeriahkan lagi sesi forum kita pada kali ini. Terlebih dahulu, ingin saya perkenalkan para penerjemputan kita yang dihormati, bermula dengan Saudari Putri, diikuti dengan Saudari Yugashini, Saudari Afifi, Saudari Saidah, Saudari Syamin serta Saudari Farah Hanani. Tidak dilupakan juga dua panel kita yang kacak lagi bergaya, iaitu Saudara Naim serta Saudara Najmi. Baiklah, tanpa melengahkan masa lagi, saya menjemput panel pertama kita iaitu Saudari Yugashini yang akan menceritakan sedikit sebanyak tentang sejarah penjajahan di Malaysia. Dipersilakan. Terima kasih, moderator. Terlebih dahulu rakan-rakan panel yang lain dan seterusnya hadirin yang sekalian. Izinkan saya menjelaskan secara ringkas tentang sejarah penjajahan di Malaysia. Sejarah Malaysia bermula pada zaman Kesultanan Melayu Melaka iaitu sekitar tahun 1400 Masihi. Era penjajahan bermula apabila Melaka jatuh ke tangan Portugis pada tahun 1511, Belanda pada tahun 1641 dan akhirnya British pada tahun 1824 melalui Perjanjian Inggeris-Belanda. Jepun yang menduduki tanah Melayu dari 8 Disember 1941 sehingga tahun 1945 menyerah kalah. Pengunduran ini memberi ruang kepada Parti Komunis Melaya untuk menguasai tanah Melayu, namun tidak berjaya dan British kembali berkuasa. Usaha Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj dan perpaduan kaum telah menampakkan hasil apabila Perjanjian London ditandatangani. Dan ini telah mencipta sejarah kemerdekaan pada 31 Ogos 1957 dan akhirnya terbentuknya negara kita Malaysia. Setakat itu sahaja dari saya, berbalik kepada moderator. Kita teruskan kepada Saudara Naim dengan penjajahan selepas kemerdekaan. Dipersilakan. Terima kasih moderator Henry atas soalan tersebut. Walaupun negara kita sudah merdeka 63 tahun, kita masih dijajah melalui pemikiran, terutamanya di kalangan anak-anak muda, melalui serangan secara halus dari segenap sudut, ditambah pula kita hidup di zaman teknologi yang serba canggih. Mereka ini dijajah melalui pelbagai hiburan dan melalui barat. Ini amat membimbangkan kerana generasi sekarang sedikit sebanyak telah melupakan budaya dan warisan yang telah ditinggalkan oleh nenek moyang kita terdahulu. Oleh itu, semua pihak mesti dapat bekerjasama untuk menghentikan penjajahan minda di kalangan masyarakat kini agar negara kita mempunyai rakyat yang kuat identitinya dan warisan budaya kita tidak lapuk di panas dan tidak lekang di hujan. Seterusnya, Saudari Putri akan menceritakan sedikit tentang apakah itu ideologi. Silakan. Ideologi dapat difahamkan sebagai idea, kepercayaan dan keyakinan yang mempunyai sifat dinamik yang digunakan sebagai pedoman dan arahan bagi mencapai satu tujuan tertentu seperti sosialisme, kapitalisme, multikulturalisme dan juga feminisme. Contohnya, feminisme merupakan satu persamaan kepada sosial, politik dan ekonomi antara kedua-dua jantina kerana jantina tidak menentukan faktor bagi pembentukan identiti, ekonomi dan hak-hak sosial politik. Baiklah, menurut Saudari Putri terdapat banyak ideologi barat yang telah muncul dan mempengaruhi minda rakyat Malaysia pada hari ini. Jadi persoalannya, apakah yang perlu kita lakukan untuk membebaskan diri daripada penjajahan mental ini, lebih-lebih lagi dalam kalangan anak muda? Saudari Syamin, dipersilakan. Terima kasih Saudari Sarah kepada soalan yang diberikan. Jadi apa yang saya faham tentang soalan tersebut, saudari bertanyakan tentang cara untuk kita bebas daripada penjajahan mental ini. Jadi jawapan saya kepada persoalan tersebut ialah dekolonisasi. Seperti yang kita tahu, dekolonisasi merupakan suatu dasar pembebasan tanah jajahan yang semestinya bakal meninggalkan kesan dan pengaruh yang besar terhadap sesebuah negara. Jadi pentingnya dasar ini kerana ia merupakan asas kepada kejayaan kita membebaskan ideologi barat daripada berterusan membelenggu pemikiran anak-anak muda di negara kita. Kesan baik daripada dasar ini juga kita dapat lihat sehingga sekarang anak-anak muda di negara kita sudah bebas untuk mengamalkan cara hidup berdasarkan acuan negara sendiri dan juga pegangan agama masing-masing. Jadi itu sahaja daripada saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nama saya Nur Anisha Nalina binti Rasli. Saya ingin bertanyakan satu soalan. Apakah salah satu penting yang telah berlaku ketika masyarakat berusaha untuk mengeluarkan pengaruh kolonisasi ini? Itu sahaja soalan daripada saya. Terima kasih. Pada tahun 1960, Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu telah meluluskan Resolusi 1415 dan mendesak kuasa-kuasa penjajah untuk memberikan kemerdekaan kepada tanah jajahan mereka. Sarawak yang masih lagi menjadi tanah jajahan British juga tidak terkecuali. Deklarasi dianggap sebagai titik tolak yang penting dalam proses dekolonisasi. Resolusi ini lebih dikenali sebagai United Nations Resolution 1514 yang diluluskan dalam Perhimpunan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu pada 14 Disember 1960. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Amirah Batrisha. Saya ingin bertanya kepada saudari Yuga. Apakah pendapat anda tentang kolonisasi? Adakah ia sesuatu perkara yang negatif? Jadi untuk menjawab soalan saudari iaitu adakah kolonisasi sesuatu yang negatif? Pada pendapat saya, tidak semestinya kerana walaupun penjajahan memberi banyak kesan negatif, ia juga telah memberi kesan positif. Sebagai contoh, sistem raja berperlembagaan. Jadi, tidak semua perlu kita dikolonisasikan. Terima kasih. Seterusnya, terdapat satu soalan daripada saudari Afifah tentang isu penggunaan bahasa rojak di kalangan masyarakat, terutamanya golongan muda. Dipersilakan. Terima kasih Moderator Henry. Seperti yang kita tahu, penggunaan bahasa golongan muda pada masa kini mempunyai pencampuran bahasa atau lebih dikenali sebagai bahasa rojak yang cenderung ke arah pemikiran kolonisasi. Ini kerana ia tidak melambangkan identiti negara yang memartabatkan bahasa Malaysia. Apakah pendapat panel terhadap perkara tersebut? Terima kasih kepada saudari moderator. Bahasa rojak iaitu pencampuran bahasa merupakan salah satu contoh penjajahan pemikiran. Ini kerana golongan muda beranggapan bahawa bahasa Melayu tidak setanding dengan bahasa Inggeris serta berasaskan lebih elit untuk menggunakan bahasa Inggeris walaupun bertutur dengan orang Melayu. Bahasa rojak dianggap lebih santai dan tidak begitu formal kerana generasi sekarang lebih mementingkan bahasa yang mempunyai nilai ekonomi. Namun, ketidakyakinan terhadap bahasa ibunda mengakibatkan bahasa Melayu terus tercicir dalam persaingan bahasa lain di dunia. Sedangkan suatu ketika dahulu, ia merupakan bahasa pergaulan yang bersifat perhubungan. Itu sahaja daripada saya. Terima kasih. Baiklah, sudah tiba masanya bagi sesi soal-jawab bersama para panel jemputan. Sekiranya anda mempunyai sebarang soalan, sila lontarkan soalan anda dan dijemput mana-mana panel untuk menjawab. Dipersilakan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nurul. Saya ingin bertanya bagaimana pula dengan golongan belia yang menitik beratkan fashion dan menganggap individu yang tidak mengambil bahagian dalam bidang fashion sebagai individu yang ketinggalan zaman. Apakah pendapat ahli panel untuk mengubah pemikiran seperti ini? Terima kasih di atas pertanyaan saudari. Baiklah, golongan belia lebih memilih untuk mengenakan fashion ala barat yang kebanyakannya tidak menitik beratkan maruah si pemakainya, berbeza dengan fashion tradisional masyarakat tempatan yang penuh dengan kesopanan. Oleh itu, ibu bapa sewajarnya memantau dan menegur cara pemakaian anak-anak mereka. Selain itu, pihak kerajaan bertanggungjawab dalam menapis filem-filem barat yang memaparkan etika pemakaian yang kurang sopan kerana golongan muda adalah golongan yang mudah terpengaruh dengan apa yang ditonton oleh mereka. Pada akhirnya, golongan muda itu sendiri yang perlu memperkukuhkan jati diri mereka untuk mengubah corak pemikiran ini. Assalamualaikum, saya Syahidah. Jadi saya ingin bertanya pada panel, penggunaan media massa dalam kalangan pelajar kini semakin meningkat disebabkan oleh pandemik COVID-19. Jadi apakah saranan daripada ahli panel untuk mengelakkan pelajar daripada terlibat dengan unsur negatif dapat dalam media massa ini? Jadi terima kasih. Adalah sejenis alat yang jenis penggunaannya adalah bergantung pada individu itu sendiri. Jadi, para pelajar boleh sibukkan diri dengan aktiviti yang berfaedah seperti mengikuti program ilmiah ataupun kerohanian ataupun mengasah bakat dalam diri sendiri. Saya ingin mengajukan satu soalan kepada ahli panel. Soalannya ialah, bagaimana pula dengan ideologi baru yang terhasil daripada kesan pasca modernism? Ini mempengaruhi pemikiran masyarakat generasi muda dan apakah kesannya? Terima kasih sekali lagi. Kesan pasca modernisme telah membuat suatu perubahan pada ciri kehidupan masyarakat. Dengan wujudnya teknologi yang canggih pada masa kini, generasi muda amat terdedah kepada hiburan tanpa batasan. Teknologi yang menjanjikan penerokaan secara bebas telah menyebabkan informasi yang diperolehi melalui internet tidak disemak
terlebih dahulu akan kesahihannya. Oleh itu, tanpa disedari, secara halus, sesuatu ideologi telah tersebar dan seterusnya mempengaruhi pemikiran masyarakat. Kemasukan pelbagai ideologi baru tanpa sebaran tapisan boleh membawa banyak implikasi negatif terhadap masyarakat dan sekiranya dibiarkan, ideologi tersebut akan melahirkan individu-individu yang berfahaman komunis, humanis, atheist, sekularis dan juga hedonis. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya ingin mengajukan soalan kepada ahli panel. Apakah fungsi mempunyai ideologi dalam kehidupan? Terima kasih moderator Henry atas soalan tersebut. Walaupun negara kita sudah merdeka 63 tahun, kita masih dijajah melalui pemikiran, terutamanya di kalangan anak-anak muda, melalui serangan secara halus dari segenap sudut, ditambah pula kita hidup di zaman teknologi yang serba canggih. Mereka ini dijajah melalui pelbagai hiburan dan melalui barat. Ini amat membimbangkan kerana generasi sekarang sedikit sebanyak telah melupakan budaya dan warisan yang telah ditinggalkan oleh nenek moyang kita terdahulu. Oleh itu, semua pihak mestilah bekerjasama untuk menghentikan penjajahan minda di kalangan masyarakat kini agar negara kita mempunyai rakyat yang kuat identitinya dan warisan budaya kita tidak lapuk di panas dan tidak lekang di hujan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Umi Umairah binti Muhammad Sapi ingin mengajukan satu soalan iaitu apakah yang dimaksudkan dengan ideologi multikulturalisme? Sekian, terima kasih. Seperti Umairah tahu, negara Malaysia merupakan satu contoh yang mengamalkan multikulturalism yang bermaksud pandangan seseorang terhadap kehidupan di dunia ataupun kebudayaan yang menekankan tentang penerimaan terhadap pelbagai keagamaan, jenis budaya dan kaum yang ada dalam kehidupan Malaysia. Assalamualaikum, saya Fatinatul Uzma. Saya ingin menanyakan panel Farah tentang apakah usaha-usaha yang boleh dilakukan oleh kerajaan Malaysia untuk melahirkan generasi muda yang berjiwa merdeka pada pandemik ketika ini. Dalam era pandemik COVID-19 yang menyerang negara, kerajaan haruslah berjiwa kreatif dalam memupuk generasi muda yang berjiwa merdeka dengan memunculkan pendidikan atas talian yang menarik dan tidak membosankan tentang keburukan ideologi barat yang boleh mencemarkan pemikiran anak muda kita. Selain itu, kerajaan juga haruslah memainkan peranan penting dalam menyekap maklumat-maklumat mengandungi ideologi-ideologi songsang yang disebarkan melalui media massa kerana media massa merupakan ejen penyampaian maklumat yang paling pantas berbanding akhbar dan majalah. Dengan usaha ini, anak muda tidak akan mudah terpengaruh dan dapat memupuk jiwa yang merdeka dalam diri mereka. Jadi sampai di sini sahaja forum kita pada hari ini. Saya mewakili semua ahli panel dan juga moderator mengucapkan setinggi-tinggi terima kasih kepada semua yang sudi hadir secara maya. Lantaran kebatasan waktu, saya mohon mengakhiri bicara dan mohon mengundur diri. Sekian, terima kasih.